Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen Continuous Improvement. Berjumpa lagi di channel CM Kaizen dan terima kasih kerana sudi singgah ke channel CM Kaizen. Perkongsian saya pada hari ini adalah bab 5.4 Langkah Pembentukan Malaysia. Jom kita lihat ke slide yang berikutnya. Terdapat 6 langkah pembentukan Malaysia. Yang pertama, lawatan ke negeri yang terlibat. Kedua, penubuhan jawatankuasa Setiakawan Malaysia JSKM. Ketiga, referendum Singapura, rundingan London. Yang kelima, Suruhanjaya Cobalt dan yang terakhir, jawatankuasa antara kerajaan JAK. Kita lihat kepada langkah yang pertama iaitu PTM mewakili Persekutuan Tanah Melayu dan yang sebelah kanan ini adalah siri lawatan dan anak panah ini menunjukkan daripada Persekutuan Tanah Melayu dan siri lawatan. Kita lihat lawatan ke negeri yang terlibat. Yang pertama, pada Julai 1961, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj telah mengadakan lawatan ke Sarawak dan Brunei. Lawatan ini adalah untuk meninjau dan bertemu dengan pemimpin tempatan bagi menerangkan rancangan pembentukan Malaysia. Siri lawatan yang seterusnya adalah pada Ogos 1962, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu telah mengaturkan lawatan pemimpin Sarawak dan Sabah ke Persekutuan Tanah Melayu di mana Datuk Bandar, Abang Haji Mustafa, Temenggong juga Anak Bariang, Donald Stephen dan Datuk Mustafa Datuk Harun telah mengadakan lawatan untuk meninjau kemajuan di Persekutuan Tanah Melayu. Slide yang berikutnya, pada November 1962, lawatan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj ke Sarawak dan Sabah. Dan akhir sekali adalah lawatan rombongan Dr. Burhanuddin Helmi dan Ghaffar Baba ke Sarawak dan Sabah. Dan lawatan ini telah menunjukkan terdapat kesepakatan dalam kalangan ahli politik di Tanah Melayu untuk menjelaskan gambaran sebenar tentang rancangan Malaysia kepada penduduk Sarawak dan Sabah. Okey, kita lihat kepada yang kedua iaitu jawatankuasa Setiakawan Malaysia. Kita lihat kepada tujuan penubuhan. Yang pertama adalah bagi meyakinkan penduduk Sarawak dan Sabah tentang pendudukan Malaysia. Yang kedua, menyediakan ruang perbincangan bagi mendapatkan kata sepakat dalam pembentukan Malaysia. Yang ketiga, jawatankuasa ini mengumpulkan pandangan tentang pembentukan Malaysia dan menyebarkan maklumat berkaitan Malaysia. Dan akhir sekali, memupuk aktiviti penghebahan dan mempercepatkan pembentukan Malaysia. Aktiviti ini adalah bagi mendedahkan perkembangan kemajuan dalam bidang pentadbiran serta projek pembangunan di Persekutuan Tanah Melayu. Yang saya kenali di sini adalah antaranya Donald Stephen yang telah menjadi jawatankuasa Setiakawan Malaysia. Kita lihat penubuhan jawatankuasa Setiakawan Malaysia terdiri daripada wakil pemimpin dari Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Dalam mesyuarat kedua, JSKM telah membuat keputusan bagi menyokong rancangan pembentukan Malaysia. Jadi, jawatankuasa ini memainkan peranan penting dalam memberi kefahaman kepada pemimpin tempatan dan mendapat sokongan terhadap pembentukan Malaysia. Kita lihat penubuhannya. Jawatankuasa Setiakawan Malaysia telah ditubuhkan semasa persidangan ahli-ahli Parlimen Commonwealth di Singapura pada 23 Julai 1961. Bermaksud penubuhannya adalah pada 2 tahun sebelum kita bergabung menjadi Malaysia.
dan dipengerusikan oleh Donald Stephen. Dan mesyuarat jawatankuasa setiakawan Malaysia diadakan sebanyak 4 kali, iaitu di ibu kota yang terlibat. Yang pertama di Jasultan, Kota Kinabalu, Sabah. Kedua, Kuching, Sarawak. Ketiga, Kuala Lumpur. Dan akhir sekali, mesyuarat diadakan di Singapura. Kita lihat kepada referendum Singapura, di mana rundingan antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura telah diadakan pada bulan Ogos 1962 sehingga bulan September 1962. Lebih kurang sebulanlah rundingan telah diadakan. Ini adalah bagi menghasilkan persetujuan penyertaan Singapura ke dalam Malaysia. Jadi, kita lihat di sini apa maksud referendum. Ia adalah pungutan suara rakyat berhubung dengan sesuatu dasar politik. Dan kita boleh lihat dasar politik Singapura ini adalah bagi melihat persetujuan penyertaan rakyat Singapura ke dalam Malaysia. Referendum yang telah diadakan di Singapura pada awal bulan September 1962 telah menyatakan bentuk pilihan Singapura menyertai Malaysia. Dan keputusan ini telah mendapati rakyat Singapura bersetuju untuk bergabung membentuk Malaysia seperti syarat yang telah ditetapkan oleh Kerajaan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu. Keputusan ini membolehkan Singapura menyertai Malaysia. Seterusnya, langkah pembentukan Malaysia adalah rundingan London. Pada bulan November 1961, rundingan berhubung dengan pembentukan Malaysia telah diadakan di London antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Kerajaan British. Kenapa kita perlu jalankan rundingan di London? Kerana Sabah, Sarawak dan Singapura adalah di bawah jajahan British. Jadi, wakil Persekutuan Tanah Melayu perlu mendapatkan dan berunding dengan Kerajaan British untuk menggabungkan negeri-negeri yang terlibat. Kedua-dua kerajaan bersetuju agar ditubuhkan sebuah suruhanjaya bagi meninjau reaksi penduduk di Sarawak dan Sabah. Yang kelima, Suruhanjaya Kobok. Atas persetujuan daripada rundingan London, Suruhanjaya Kobok ini telah dibentuk dan secara rasminya dibentuk pada Januari 1962. Suruhanjaya Kobok mengandungi wakil yang telah dilantik oleh Kerajaan British dan Persekutuan Tanah Melayu. Antaranya, Lord Kobok dilantik menjadi pengerusi dan ahlinya terdiri daripada Sir Anthony Abel, Sir David Watterson, Muhammad Ghazali Syafi'i dan Wong Pauni. Dan Suruhanjaya ini telah melawat ke 35 pusat lawatan terdiri daripada 20 pusat lawatan di Sarawak dan 15 pusat lawatan di Sabah. Dan menjelang pada bulan Jun 1962, Suruhanjaya Kobok telah menyerahkan laporan kepada Kerajaan British dan Persekutuan Tanah Melayu. Antara laporan tersebut termasuklah, okey, kita lihat kepada tiga laporan. Ini yang pertama, menyatakan 2/3 penduduk Sabah dan Sarawak menyokong pembentukan Malaysia. Kedua, laporan Suruhanjaya Kobok mengesyorkan agar Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 dijadikan asas Perlembagaan Persekutuan yang baharu. Dan yang ketiga, mencadangkan kuasa otonomi dan jaminan khas diberikan kepada Sarawak dan Sabah yang tidak boleh dipinda atau dibatalkan oleh Kerajaan Persekutuan tanpa mendapat persetujuan daripada Kerajaan Negeri Berkenaan. Sebagai contoh, kuasa otonomi yang telah diminta adalah berkenaan dengan kuasa imigresen. Gambar menunjukkan ahli Suruhanjaya Kobok telah dipengerusikan oleh
yang kita boleh lihat yang berpakaian segak berwarna kuning ini adalah Lord Kobold, iaitu pengerusi Suruhanjaya Kobold. Dan di sini adalah Muhammad Ghazali Syafi'i, Wong Pauni, ini adalah Sir David Watterson dan Sir Anthony Abbott. Seterusnya, kita lihat kepada pembentukan jawatankuasa antara kerajaan yang telah ditubuhkan pada bulan Ogos 1962 oleh Kerajaan British dan Persekutuan Tanah Melayu. Jawatankuasa ini diwakili oleh Kerajaan British, Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Apa tujuan penubuhan jawatankuasa antara kerajaan? Ini adalah bagi menyediakan rangka perlembagaan dan membentuk keperluan melindungi kepentingan Sarawak dan Sabah. Kita lihat pengerusi jawatankuasa antara kerajaan, iaitu dipengerusikan oleh Lord Lansdowne, iaitu Menteri Tanah Jajahan, dan timbalan pengerusinya adalah Tun Abdul Razak Hussein. Wakil Sarawak pula terdiri daripada Ketua Setiausaha Peguam Negeri, Setiausaha Kewangan, Datuk Bandar Abang Haji Mustafa, Temenggung juga Anak Barieng, Pengarah Montegrai, Ling Beng Siu dan Chia Chin Sin. Manakala Wakil Sabah pula adalah Ketua Setiausaha Peguam Negeri, Setiausaha Kewangan, Datuk Mustafa Datuk Harun, Donald Stephen dan Hu Siak Chiu. Lima jawatankuasa kecil telah dibentuk terdiri daripada pertama, perlembagaan; kedua, keuangan; ketiga, jawatankuasa kecil perkhidmatan awam; keempat, perundangan dan kehakiman; dan yang kelima, organisasi jabatan. Jawatankuasa ini telah mengadakan mesyuarat pertama di Kota Kinabalu, Sabah pada Ogos 1962 dan mesyuarat terakhir diadakan di Kuala Lumpur pada September 1962 tahun yang sama. Okey, di sini kita lihat kepada pembentukan jawatankuasa antara kerajaan. Jawatankuasa ini mengusulkan 18 perkara bagi Sarawak dan 20 perkara bagi Sabah yang perlu dimasukkan ke dalam perlembagaan persekutuan untuk menjamin hak serta kepentingan rakyat Sarawak dan Sabah. Antara perkara yang menjadi teras utama dalam perlembagaan termasuklah, kita lihat di sini ada 6 perkara. Pertama, Islam ialah agama persekutuan Malaysia tetapi dikecualikan kepada Sarawak dan Sabah. Kedua, bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi persekutuan Malaysia tetapi bahasa Inggeris juga digunakan sebagai bahasa rasmi di Sarawak dan Sabah. Yang ketiga, sistem pendidikan dikekalkan di bawah kawalan kerajaan persekutuan kecuali di Sarawak dan Sabah. Keempat, sistem pendidikan di Sarawak dan Sabah dikekalkan di bawah kawalan kerajaan negeri sehingga Majlis Negeri membuat pindaan. Yang kelima, dalam Parlimen Malaysia, sebanyak 24 kerusi hendaklah diperuntukkan kepada Sarawak dan 16 buah kerusi kepada Sabah dan 15 kerusi kepada Singapura. Dan yang akhir sekali, ini adalah kuasa otonomi yang diminta oleh kerajaan Sarawak dan Sabah, iaitu kuasa imigresen terletak di bawah kerajaan persekutuan. Tetapi Sarawak dan Sabah diberi kuasa otonomi, iaitu kuasa tersendiri untuk mengendalikan hal ehwal imigresen. Demikian saja perkongsian saya untuk topik kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton perkongsian saya pada hari ini. Dan jangan lupa like, subscribe dan komen serta sharekan video ini kepada rakan-rakan di luar sana. Saya akhiri perkongsian saya dengan salam Kaizen, Continuous Improvement.